좋아요도 많이 많이 눌러주시고요. 그리고 댓글도 많이 남겨주시면 제가 읽고 여러분들에게 성심성의껏 해드리도록 하겠습니다. 아, 우리 연덕이들 다시 한번 감사하고 사랑합니다. Pada setiap tahun, sebanyak 27,000 kes baru kanser wujud di Malaysia. 1/3 dari semua kes-kes kanser ini boleh dicegah. 1/3 lagi boleh disembuhkan jika dikesan dan dirawat pada peringkat awal. Kurangkan risiko kanser anda. Pilihlah untuk tidak merokok dan elakkan diri dari asap rokok. Jauhilah arak. Kekalkan berat badan yang sesuai. Makanlah makanan yang seimbang, rendah lemak, dengan lebih buah-buahan dan sayur-sayuran. Dapatkan imunisasi hepatitis B untuk bayi anda mengikut jadual. Dapatkan pemeriksaan perubatan. Bagi wanita, amalkan pemeriksaan sendiri payudara setiap bulan. Ingat, kurangkan risiko kanser. Amalkan cara hidup sehat. Anda sedang menonton Sadara di TV2 Saluran Keemasan. Juga pun sebentar lagi berita tamat disiarkan pada pukul 7 malam. Naram 열심히 촬영을 하고 있고요. 공연도 최선을 다해서 하고 있어요. 여러분들도 건강 항상 유의하시길 바라겠습니다. 조금만 더 기다려주세요. 네, 맛있는 거 많이 드시고 즐겁고 건강한 추석 맞이하시길 바라겠습니다. 그럼 저도 이제 집에 가서 쉬어볼게요. 안녕.
sehat adalah asas kepada negara yang sehat. Keluarga yang sihat bermula dengan anda.영화 때문에 네, 염색을 살짝 했어요. 아인디아. 아무튼 여러분들 이렇게 많은 분들 공연 보러 와주셔서 고맙고 또 공연 보러 못 오셔서 아쉬워하시는 많은 분들 너무 서운해하지 마시고 나중에 또 볼 수 있는 날이 꼭 올 겁니다. Hi, Malaysia. 네, 아유, 공연 보고 울었다는 분들도. 저도 많이 울었어요. 알겠습니다. 저는 이제 아직 이제 가서 집에 가서 저녁 맛있는 거 좀 먹고 내일 공연을 위해서 휴식을 좀 취해봐야 되겠네요. 여러분들도 연휴 잘 보내시고 모두 모두 건강하세요. 안녕. 바이. Persekitaran kita bersih dan sihat, barulah kita boleh hidup, bekerja dan bermain dalam keadaan sihat dan selamat. Ke dalam tong masukkan sampah. Serangga pembawa penyakit mesti disanggah. Barulah tak timbul penyakit dan jangkitan apabila kebersihan menjadi amalan harian. Perokok janganlah digalak. Asap mereka buat nafas kita sesak. Udara bersih jadi busuk. Wahai perokok, hentikan perangai buruk. Utamakan tempat makan yang bersih supaya penyakit dapat disisih. Jika gerai kotor kunjungan saya, makan minum jadi punca bahaya. Utamakan kesihatan. Jadikan tempat kita tinggal, bekerja, bermain dan makan tempat yang sihat dan ceria. Persekitaran sihat, hidup sejahtera. Pesanan daripada Kementerian Kesihatan Malaysia.
스틸러의 배우 이도현이었습니다. 지금 날씨가 많이 추워지고 있는데 건강에 유의하시고 마스크는 꼭 잘 착용하시고 손소독 꼭 하시고요. 그럼 작품에서 뵙겠습니다. 고맙습니다. 안부를 정합니다. 네. 아, 이제 공연이 한 6번 남은 것 같아요. 언제 이렇게 또 공연이 벌써 다 끝나가는가 싶을 정도로 벌써부터 아쉽고, 네. 하지만 또 막공을 위해 또 열심히 달려가야 되겠죠. 네. Say hello. 네, 반가워요, 여러분들. 네, 다 건강히 잘 계시죠? 네, 아무쪼록 아프지 마시고, 네, 모두 건강했으면 좋겠습니다. 한국에 계신 분들은, 네, 일요일인데, 맛있는 저녁 챙겨 드시면 좋겠습니다. 네, 여러분들 잘 지내시고요. 저는 또, 다음에 라이브로 찾아뵙도록 하겠습니다. 네. 네. 여러분 건강하세요. 안녕. Semakin ramai rakyat Malaysia yang memilih mengamalkan cara hidup sihat, anda boleh juga. Mulakan dengan makan secara sihat. Nikmati pelbagai jenis makanan. Makanlah mengikut waktu yang teratur. Banyakkan memakan buah-buahan dan sayur-sayuran. Kurangkan makanan yang tinggi kandungan gula, garam dan lemak. Kekal cergas. Lakukan aktiviti fizikal. Bersenam selalu untuk kesihatan jantung. Sekurang-kurangnya 3 kali seminggu, 20 hingga 30 minit setiap sesi. Apabila anda cergas, pasti anda rasa hebat. Hidup anda juga akan lebih ceria jika tidak merokok. Merokok berbahaya kepada kesihatan. Jadi, jangan merokok. Jika anda seorang perokok, masih belum terlewat untuk berhenti. Stres, anda tidak perlu rasa begitu. Kurangkan stres dengan menangani kemarahan. Bawa bertenang. Dengar pendapat orang lain. Jangan berkata sesuatu yang boleh menyakitkan hati orang lain. Utamakan kesihatan. Sihat sepanjang hayat.